Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Major Ismail bin Mahidin dalam Buletin APM Sarawak edisi 8 Ogos 2019. Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Yang Amat Setia Datuk Roslan bin Wahab telah diberikan penghargaan serta penghormatan oleh Politeknik Malaysia bagi menyampaikan graduan diploma sidang ketiga kepada 261 orang graduan pada Majlis Convocation Politeknik Kuching Sarawak kali yang ke-27 di Dewan Jubli Perak Politeknik Kuching Sarawak. Sejurus selesai Majlis Convocation Politeknik Kuching, Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Yang Amat Setia Dato' Roslan bin Wahab telah mengadakan lawatan rasmi ke Pejabat Daerah Pertahanan Awam Lunduk dan Bau. Joget sampai pagi. Sampai pagi. Angkat suara. Kami si pandai menyusun atas. Kami si pandai menyusun atas. Kami si pandai membacalah kita. Kami si pandai membacalah kita. Pandainya kami, pandailah kami menyusulah pandun. Pandailah kami menyusulah pandun. Bukalah kacang se. Simbolik penubuhan Civil Defence Emergency Response Team NGO Brigade Bakti Malaysia BBM telah diadakan pada hari ini. Borang penubuhan sidet NGO BBM tersebut telah disampaikan oleh Yang Berbahagia Datuk Seri Azman Sameon Yang di-Pertua Brigade Bakti Malaysia Cawangan Sarawak kepada Yang Amat Setia Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam Datuk Roslan bin Wahab Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam Malaysia. Turut hadir pada majlis tersebut ialah Yang Setia Penolong Pesuruhjaya Pertahanan Awam Mohtar bin Samad Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Negeri Sarawak. Majlis tersebut telah diadakan bersempena dengan Majlis Makan Malam Mesra Pegawai dan Anggota Sukarela APM dan BBM bersama dengan Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia di kediaman rasmi Yang Berbahagia Datuk Seri Azman Sameon di Jalan Kampung Lintang, Kuching.